meletup minggu ni dengan persembahan daripada Stacey Not Ultimate. Not For Sale. Jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum. Peace. Sebelah mata, kalau aku tak berkereta, kau takkan belanja masa. Jadi aku beli semua, kalau hilang esok kita beli semula. She's her way, I gotta have her way. Her main like every day is a birthday. Hey, Margiela untuk Mi Bella, biar aku sponsor Isabel Meranya. Born untuk aku, Mueller, Sky Dweller, semua serba satu. QP atau GT Maserati, kalau berhijab ada scarf ke Bali. Givenchy, Dishi, hanya untuk bini. Kalau nak fasih, kenapa masih di sini? Kau tak nak semua ni. Offer. Kalau tak nak, bagi balik. Tak bagi balik, bagi balik semua. Aku dah balik pun. Tak ada hal. DJ, jom shopping.